जय माता की, जय भारत माता की। आंटी चिल्लाने उनसे चम्मच से ता करे टिंडू लाये डॉन जो चली रों चेर तो आंटी ताँ ताली दी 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 रे Tadi cucu di 100 km re, ani tadi di latar simpan 200 km cucu di zore. Tadi tada aku sudah tadi di cuci itu, tadi boleh lah tu ni kan boleh nak dia jadi dah, ni kerja boleh di syara, nanti ni. Ya, jauh salah tanggi tu. What a funny. Ma, Rizky, ya, apa yang dah cahaya tu tak? Kenapa sih? Asyik kena jung sih. Partner sama dia tu tak ada kian kita. Saya cuci kian lagi sini. Apa sih yang baru yo lunch ke time? No lunch ramai sangat kan ya? Ani mila baru ini kena ada. Anjam nak kalau mampu saya dah. Hanya di jahilan lah, hanya untuk orang tua kita. Drink ni makan jual sah? Drink ni makan jual sah? Re? Re? Ang tunggu tunggu sah? Ang tunggu tunggu pak. Ale? Terus din? Atau din tu siapa yo? Din ramai siapa yo? Oh dah? Tapi. Oh dah? Ani gift apa yo? Payo. Oh dah? Kau tu payo ni? Ani jam lah yo, kahana hanya ke time lo. Ani, apa ke bani? Bani kurang kasih tu saya nun, bantu tau tu jam lai. Kela tadi kau jung se, ma'am. Kau tu bayar tu? Azur? Justru ni azur din kau tu bayar mana ko? Tu kalau sasa sung, kalau sasa nanti lo lemba, ini cara tanggi tu, tada, ini tanggi tu.
차파탕 니 쯔모쯔야 민도 아니 더 낭러 쯔야 기수이도 공주 Okay, thank you for watching and happy Independence Day. Bye. All guys. You see our game khelne ko crew bar ko yo ke huncha name nam ani pema house kelsin house ani kollo house ani esto du house bhanera testo huncha. Let's go. Aaj hum log gumba mein